Susulan penemuan mayat adik Muhammad Syarikal Siddiq 3 tahun di anak sungai Kampung Jimpangah Beaufort Sabah petang kemarin. Suspek seorang lelaki mengaku telah membuang mayat mangsa dan menunjukkan tempat jenayah kepada polis. Ketua Polis Daerah Beaufort DSP Mustafa Ma'ruf Mustafa menyatakan suspek mengaku membawa mangsa ke dalam keretanya dan telah menampar mangsa sehingga pengsan. Suspek yang panik telah membuang mangsa di Sungai Kampung Jimpanglah. Kami dapat maklumat rupa-rupanya mangsa ini dilihat dibawa oleh suspek kami ini di dalam kereta dia. Keluar daripada kawasan kampung pada waktu pagi. So, berdasarkan maklumat itu, kami telah menahan suspek tersebut dan bawa ke balai. Dan hasil soalan siasat yang dijalankan, suspek menunjukkan kepada kami tempat di mana mangsa ini telah dicampak. Menurut DSP Mustafa, suspek dan isterinya yang sedang mengandung serta seorang anak lelaki mereka baru sahaja berpindah di kampung itu di Selagon 2 4 bulan lalu. Isteri suspek dan ibu mangsa mempunyai talian keluarga. Suspek dan ayah mangsa, Siddiq Bakri, pernah bertengkar sebulan lalu sebelum ke Semenanjung untuk bekerja sebagai buruh.